Assalamualaikum. Tadi on the way, ingat nak balik terus lah. Lalu kot lorong Taman Ria ni, cilok pi cilok mai, keluar-keluar nampak pula Mi Hamid. Eh, ni semua punca tu lah. Mi Hamid pula dah terkenang lah Mi Rebui. Jom kita pergi tengok kubur Mi Rebui pinggan lagi. Pai tu kita balik terus lah. Hamid Mi Goreng. Jom kita pergi tengok dekat sikit apa yang ada. Ada tokwa, cucuk udang semua. Kita punya Pak Hamid. Pak Hamid tengah dong tutup belanga. Saya order Mi Rebui. Saya kita tengok Mi Rebui. Kena ayam asam air dulu. Kena ayam asam air dulu panas-panas ni. Sementara nak tunggu Mi Rebui sampai, orang pun tunggu turn kat tu. Masih menunggu Mi Rebui. Mi Rebui Pak Hamid. Kena ayam asam dulu. Ayam asam air. Mi Rebui dah sampai. Mi Rebui dah sampai. Tu, cuba hampa tengok tu. Dia punya bahan dia tu. Dengan cucung udang tokwa. Sempoi tu. Mana nak cari mie macam ni kat KL, tak jumpa lah. Tu dia weh, hampa tengok sendiri bahan-bahan dia tu. Menyelerakan ke tak menyelerakan? Buang babak mai. Saya yang dimakan dulu. Lepas tu tadi saya buat rumusan, saya cerita lah apa. Sempoi tak sempoi. Selesai. Sedap. Siapa mai sungai tani boleh cuba. Memang sedap. Mi Rebui Pak Hamid. Tu dia, hampa tengok. Cerah. Penilai sendiri lah, sedap ke tak sedap. Clear. Alhamdulillah. Syukur. Boleh tahan juga Mi Rebui Pak Hamid. Siapa main Sungai Tani langsung ke Taman Ria tu, cari lah Mi Goreng Hamid. Dekat dengan Masjid Taman Ria. Okay, setakat tu vlog. Santai. Makan-makan untuk kali ni. Kita jumpa di vlog-vlog yang akan datang. Assalamualaikum.